Hello everyone, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hai, Cik Sarah kat sini. So, salam ala hijrah. So, hari ni 1 Muharram. So, Sarah rasa macam Sarah nak buatkan video untuk you all semua. So, Alhamdulillah. So, hari ni Sarah akan tunjukkan dekat you all macam mana cara kita untuk uruskan order dekat Shopee. Okay, mungkin you all tertanya-tanya macam mana nak uruskan order dekat Shopee. Ada yang teragak-agak lagi, susah ke nak uruskan order dekat Shopee ni? Senang sahaja, okay? So, kita akan tengok macam mana Sarah buat dia jadi macam ni. Okay, macam mana kita print dia, macam mana kita packing dia. So, ya, Sarah akan terangkan satu persatu. Okay, so jom kita start. Sebelum tu, jangan lupa untuk tekan button subscribe, jangan lupa untuk tekan likes dan jangan lupa komen dekat bahagian bawah. Kalau you all rasa video ni bermanfaat, you all boleh share video ni. So, ya, jom kita start. Jadi pertama sekali macam biasa kita login kita punya Shopee Seller Center, kita akan nampak lah okay, ada to process ni dekat sini. So ini maknanya order masuk. Beza unpaid dengan to ship ni. Okay, to process ni, okay, ni to process ni maknanya customer dah bayar dan kita sebagai seller dah boleh start untuk arrange shipment lah. Okay, dan yang untuk unpaid ni, customer ni belum bayar. Okay, belum bayar, kita belum boleh ship dia punya order. Kita just tunggu dia buat payment and then dia akan pergi ke to ship ni dan barulah kita boleh arrange shipment. Okay, so Sarah nak tunjukkan hari ni macam mana you all nak arrange shipment, macam mana kita nak uruskan order kita. So yang pertamanya kita pergi dekat bahagian tekan je to process ni. Okay, buat dua cara. Okay, yang pertama kita just tekan je arrange shipment ni. Okay, lepas tu kita confirm, tekan confirm. Okay, dia tunggu sampai keluar tracking number tau, baru tekan confirm ni. Okay, okay, so dia dah keluar J&T tracking number kat sini. Lepas tu dia ada tulis kat sini print web bill. Print web bill ni kita tekan, dia akan keluar lah web bill kat sini. Okay, so kita tunggu kejap. Okay, so dia akan keluar macam ni dan kita boleh print. Okay, kejap lagi saya tunjuk macam mana cara nak print. Okay, yang itu cara yang pertama. Okay, itu yang cara yang pertama. Yang kedua, contohlah kan, kalau kita ada banyak order, takkanlah kita nak buat satu-satu kan. So macam lambat. Okay, so kita boleh guna cara yang kedua ni. Yang cara kedua ni adalah mass ship. Nampak tak? Tekan button mass ship ni. Kita tekan button mass ship. Okay, lepas tu kita boleh tengok dekat sini. Okay, dekat sini sama ada dekat pos laju ataupun DHL, ikutlah mana-mana. So dekat Sarah ni ada 3 J&T. Tapi yang satu tadi kan Sarah dah buat kan, so dia tak keluar kat sini lah. So dia ada 2 je yang belum Sarah ship out process lagi. So tekan dekat J&T ni, tengoklah kalau dia dekat bahagian pos laju, you all tekan pos laju. Kalau dekat bahagian DHL, tekan bahagian DHL. Macam tu lah. Okay, so Sarah punya ni J&T. So tekan. Okay, so bila dah ada kat sini, kita tick je semua. Tick je semua. Kalau ada banyak, korang tick je semua macam ni. Okay, lepas tu tekan, nampak tak ni? To order selected. Okay, so mass arrange drop off. Okay, mass arrange drop off. So tekan. Okay, bila dah tekan macam tu, kita confirm je. Tekan je confirm sampai dia keluar. Tunggu sampai dia keluar tracking number macam ni. Okay, lepas tu kita tekan generate. Generate ni kita tekan yang ni, PDF web bill. Okay, tekan. So dia akan keluar lah web bill kat sini. So dia ada 2 kat sini. Sebab Sarah punya 2 je. Contoh kalau korang buat mass ship banyak, so dia akan keluar lah 10 helai kat sini ke. Okay, so yes, kat sini. So kita tengok macam mana Sarah print web bill ni dan tampal dekat parcel. Okay, so yeah, Sarah gunakan thermal printer macam ni. So kalau korang tak ada thermal printer ni, kalau korang ada modal dalam 200 lebih macam tu, korang boleh beli dekat Shopee banyak. Sarah pun ada letak printer yang Sarah beli ni dekat Shopee ni. Sarah ada letak dekat link dekat Sarah punya description, so korang boleh tengok. Okay, sekejap Sarah nak okay, so untuk kita print, dia senang je macam kita print benda-benda lain. Okay, so bila kita ada thermal printer ni, dia jadi senang sikit. Bila kita ada thermal printer ni, dia jadi senang sikit sebab dia terus print stiker tu kan. Okay, so Sarah ada 3 kan tadi. Sarah ada 3 benda yang Sarah nak print. So kita print yang ni dulu. Jadi kita just tekan je print the document and then kita select printer.
Lepas tu kita tekan je print, dia akan keluar. Oh, Sarah tak on. Sarah tak on lagi printer. Okay, sekejap ya, kita on printer dulu. Okay, so bila kita dah on printer, dia akan printkanlah untuk kita. Macam tu, senang je. Okay, so Kak Sarah print lagi 2. Okay, yang ini pula. So print. Yang Sarah beli punya, yang Sarah punya thermal printer ni, dia bagi sekali dengan stiker tau, free. So korang boleh lah, kalau korang kalau korang rasa ada modal sikit nak beli thermal printer, korang boleh pergi dekat link yang Sarah letak dekat bahagian description tu, korang boleh beli kat situ. Okay, so tekan print, tekan keluar. Ya, so yes, itu sahaja. Okay, jom kita packing kita punya parcel. Okay guys, so bila kita dah print tadi, so dia akan keluar macam ni kan. So ini dalam bentuk stiker lah. Bila kita ada thermal printer, kalau kita guna thermal printer, dia akan keluar macam ni. So tak payah nak potong-potong. Kalau you all guna printer biasa, you all pakai A4 paper, betul tak? You all kena potong sikit bagi nampak kemas kan. Okay, so untuk yang ni Sarah gunakan plastik parcel macam ni tau. Plastik parcel macam ni. Actually korang boleh dapatkan dekat Shopee. So dekat sini pun Sarah, yang untuk plastik parcel ni pun Sarah ada letak link kat bahagian bawah. So korang boleh tengok kalau korang berminat. Kalau korang rasa tengah mencari-cari apa ni plastik parcel, so korang boleh tengok dekat link Sarah kat bawah. And plastik ni dia ada ni tau, dia ada pocket dekat sini. Actually kalau you all dah guna stiker macam ni, printer airway bill macam ni, dah tak payah dah pakai yang ada pocket ni. Actually korang just pakai yang kosong je, yang plastik kosong tak ada pocket tu. Lepas tu korang just tampal je. So tak payah nak pakai yang pocket-pocket ni. Tapi kalau you all yang tak ada printer, thermal printer macam yang Sarah punya tadi, korang tak perlu risau. Korang just boleh je pakai printer biasa, pakai printer yang A4 paper tu kan. So korang pakai yang tu, korang potong cantik-cantik, and then korang pakai plastik yang ada pocket macam ni, korang just selit je dalam ni. Selit je dalam ni. Lepas tu dah boleh pergi post lah. Okay, and kalau dua-dua you all tak ada, printer thermal printer macam ni tak ada, lepas tu pocket macam ni pun tak ada, macam mana? Okay, kalau tak ada, korang print macam biasa, macam kata A4 tu, print macam biasa. Korang ambil lah plastik apa-apa kan, korang tampal. Okay, tampal menggunakan selotip. Asalkan dia tidak terbuka ataupun asalkan korang punya detail customer tu melekat dekat parcel, itu dah memadai. Okay, itu dah memadai, dah okay dah. Okay, tak perlu pun nak pakai yang macam ni ke, kalau you all tak ada budget lah. Tapi yang ini memudahkan. Okay, so yeah, okay, macam ni, tampal je. Okay, so Sarah nak packing kejap, nanti Sarah datang balik. Okay.